Saya mula rasa tidak sedap hati dan merasakan sesuatu dengan keadaan anak apabila menerima panggilan doktor berulang kali daripada ketika dalam perjalanan ke Hospital Tuanku Jaafar di Seremban. Namun saya kuatkan hati kerana tidak mahu isteri panik. Itu kata Wan Hussein Wan Ishak, 61 tahun. Wan Hussein adalah bapa kepada atlet silat Sukan Malaysia Sukma Terengganu, Wan Muhammad Haikal, 21 tahun, yang meninggal dunia selepas rebah ketika menyertai pertandingan di Seremban Sabtu lalu. Anak keempat daripada lima beradik itu disahkan meninggal dunia pada 1.20 minit pagi Ahad ketika dirawat Hospital Tuanku Jaafar Seremban. Wan Hussein berkata kali terakhir dia bertemu anaknya itu pada awal Januari lalu. Katanya arwah ada memaklumkan akan pulang ke kampung selepas pertandingan berkenaan, namun tidak sangka hanya jasad anaknya yang pulang. Semalam dari pukul 4 lebih pukul 5, mana kos dia tu, dia yang telefon saya lah. Dia telefon dalam, saya cakap dia dalam 5 minit, doktor sumber tu cakap saya. Mana dia cerita lah, mana anak gini, kejadian tu. Masa doktor tu bagi tahu anak kritikal ke? Macam anak memang kritikal tu. Pasal semua dia masa bertanding tu, dia buat CPR tu. Tapi doktor tu buat dia kita sumber lah. Masa pok tu, itu pok rasa macam lain tak sebenarnya? Rasa tu, iyalah. Sebagai seorang bapa, mesti ada. Tapi kita, yalah, muka saya pergi kan, dengan orang rumah ke apa. Kalau ikut perasaan, takut orang rumah tu lebih lagi.